Kasihan melihat muka, tangan dan kaki kanak-kanak ini. Apakah penyakit yang sedang dialaminya? Pasti sudah lama dia menderita menahan kesakitan. Untuk mengetahui dengan lebih lanjut, mari kita belajar Bahasa Melayu Tahun 4 dalam unit 4. Tajuknya Jauhi Penyakit Tangan, Kaki dan Mulut. Pada hari ini, cikgu mengharapkan anak-anak murid dapat memahami kata kerja aktif transitif dan murid dapat juga melengkapkan petikan dengan kata kerja yang sesuai berdasarkan kemahiran pada hari ini ialah kemahiran tata bahasa. Mari kita baca bersama-sama petikan teks berkaitan dengan tajuk pada hari ini. Hadif dan ibunya Puan Nurul ke Pasar Raya. Puan Nurul menerima brosur kempen Pencegahan Tangan, Kaki dan Mulut seperti yang terdapat di bawah. Dalam brosur ni ada maklumat dia. Amalkan langkah pencegahan penyakit tangan, kaki dan mulut untuk mengelakkan menjadi sakit seperti gambar kanak-kanak tersebut. Ada lima langkah. Yang pertama, buat saringan pemeriksaan di sekolah. Bila jururawat, doktor datang ke sekolah, panggil, jangan takut pergi. Yang kedua, jangan bawa pesakit tangan kaki dan mulut ke tempat awam. Kalau dah ada tanda-tanda kanak-kanak uh, ke budak-budak ke sesiapa saja jangan pergi ke tempat awam. Yang ketiga, tutup mulut dan hidung semasa bersin dan batuk. Ah ha, ni kena tutup ni. Terutama tengok sekarang penyakit Covid kan, ah ha, kita kena tutup. Ini saluran pernafasan yang paling penting. Yang keempat, cuci tangan dengan air sabun. Ha, nak memastikan semua kekotoran hilang daripada tangan kita tu. Ha? Yang kelima, bersihkan barangan yang terkena air liu anak. Ha, selepas kanak-kanak bermain, pastikan kita bersihkan semua. Kalau kamu ada adik, tolong mak bersihkan segala kekotoran dan air liu yang boleh menyebabkan penyakit tu merebak. Dalam brosur ni ada tiga lah yang dia beri. Satu, cegah penyakit tangan, kaki dan mulut. Ah ha, kita kena cegah. Virus ini merebak melalui ailio, sentuhan cecair lepuh dan najis dari mereka yang berpenyakit. Ha, itu salah satu ha, ailio. Ha. Yang kedua, ha, tadi cegah yang kedua, langkah-langkah pencegahan. Apa yang kita boleh buat? Ha, tadi dah bagi tahu, ha, tidak pergi tempat awam, basuh dengan tangan, ha, pastikan pembuangan lampin pakai buang dibuat dengan cara yang betul. Dan yang keempat, ah yang ketiganya ada tanda-tanda dia, sakit kepala, hilang selera makan, alseri di dan mulut, demam, ruam dengan lepuh di tapak tangan, kaki, lutut dan kawasan lampin. Ini khususnya untuk kanak-kanak. Mungkin dalam maklumat buku teks tu tak berapa jelas. Okey, cikgu besarkan, kita ambil poin dia. Yang penting di sini ya. tanda-tanda ha, sesiapa yang telah dijangkiti penyakit tersebut. Okey, yang pertama, ah ha, di tekak dan mulut. Ha, kita nak makan pun susah ni, ulser. Dia ada luka kecederaan di bahagian lidah dengan bahagian dalam mulut tu. Yang kedua, ha, demam. Yang ketiga ruam dengan lepuh di tapak tangan, kaki, lutut dan kawasan lampin. Ha, ada ruam tanda-tanda ruam eh? macam demam campak tu ruam. Eh? Yang keempat sakit kepala, hilang selera makan. Kalau ada tanda empat ini maksudnya seseorang tu telah pun dijangkiti penyakit tersebut. Okey, objektifnya pada hari ini murid-murid dapat menguasai kata kerja aktif, transitif dan tak transitif. Apa maksudnya? Ha, kata kerja yang mis mesti diikuti oleh objek yang terdiri daripada kata nama ataupun perasaan nama. Contoh, ha, ayah sedang membaca surat khabar di ruang tamu. Ha, ini contoh. Ha. Untuk lebih jelas, cikgu bagi contoh kata kerja aktif transitif. Ha, ada 10 di sini. Contoh, membaca surat, membaca buku, ha, menggorek ayam, menanam pokok, memandu kereta, menanak nasi. Ingat, bukan memasak nasi, menanak nasi mendengar radio, melukis gambar, membaling bola, menangkap ikan, menonton televisyen. Ada saja imbuhan bermula dengan ME tu. Ha, tak kisah MEM -E ke, MENG ke, MEN ke, ME saja ke. Itu menunjukkan kata kerja aktif transitif. Ha. Jadi ada tugasan yang perlu kamu buat pada hari ini lengkapkan tempat kosong dengan kata kerja yang sesuai. Ada lima tempat kosong, lengkapkan. Cuba buat dahulu. Oh, mari kita bincang. Apakah jawapan yang sesuai untuk melengkapkan tempat kosong? Okay, arahannya, apa-apa pun kita baca arahannya. Lengkapkan petikan di bawah dengan kata kerja yang sesuai. Ya, eh, tadi fokus pada kata kerja aktif. Contoh. Contoh lah, latihan dia. Kita perlu mengamalkan langkah-langkah pencegahan penyakit tangan, kaki dan mulut. Antara langkah pencegahan tersebut termasuklah mencuci tangan dengan air dan sabun. Selain itu, anak pendengar wacana. Selain itu, kita perlu melakukan saringan pemeriksaan di sekolah. Biasanya jururawat atau doktor akan datang ke sekolah setahun dua kali nak buat pemeriksaan. Yang perenggan berikutnya kita juga perlu membersihkan barangan yang terkena air liur anak seperti alat permainannya. Bersihkan sebelum simpan. Ketika bersih dan batuk, kita harus menutup mulut dan hidung. Ha, kalau ada orang di sebelah, ya, kita minta maaf. Ha, tutup mulut dengan hidung, guna sapu tangan, guna tisu dan sebagainya. Akhir sekali, kita tidak boleh membawa pesakit tangan kaki dan mulut ke tempat awam. Keadaan ini bagi mengelakkan penularan penyakit ini. Sama juga COVID, kalau ada tanda-tanda sakit kena berehat, kena kuarantin dulu 14 hari, kemudian 10 hari ikut situasi. Ha? jadi pesakit ni, biasanya orang sakit ni dia tak boleh ha, pergi ke tempat awam. Contoh kalau sakit mata sama juga. Ha, doktor akan bagi 3 hari. Kalau masih teruk, doktor akan tambah ha, cuti sakit dan sebagainya. Sebagai rumusan dan penutup berdasarkan apa yang kita pelajari pada hari, hari ini iaitu penyakit tangan, kaki dan mulut. Uh, jadi kita kena berhati-hati, kita kena beringat. Bak kata-kata perpatah, mencegah itu lebih baik daripada menubati. Jadi untuk mengelakkan penyakit itu merebak, jika ada tanda-tanda ini cepat-cepat berjumpa dengan doktor dan pastikan tidak uh, sakit ini tidak dibawa ke tempat awam. Terutama tempat orang ramai. Contohnya macam pasar raya. Kalau ada adik sakit dan sebagainya, uh, suruh adik kuarantin. Bukan berkurung istilah kuarantin di rumah sehinggalah adik sihat betul-betul baru kita bawa ke tempat awam. Itu saja perkongsian pada hari ini. Jumpa lagi. Assalamualaikum. Selamat sejahtera semua. Bye.